Ya cek ringan jual keranda celepir mbik jual le. Terus laki ya jual. Tapi apa laki mbik kakek? Ya ada ring laki boleh. Dia nak lek cuma kotok. Kok lagi nak kakek? Ada apa cara awak? Ya cuma kerja le. Patak ni aku kerja sekali. Marah teng melolo. Hakim macam celing kena je kipu tu. Kau kena tu tak tahu desa. Laung kuri kau. Bit. Laung kuru lah. Alah, Sarim, bin. Mun dari dia. Cik, dia mah baik kakak teh. Kalau kau lop gula, kulangi dengan aku kuping. Tadi Odi ya. Odi. Teh lo, mereng kau tojo. Mak purun dia nak jong, perlu apa? Ya ada, teh tak ada perlu nah. Tak ada, perlu mak ada, tak ada. Cuba tu pilih. Terbuat. Ya. Cek nyaman ni sejuk tamu. Sejuk tamu. Sejuk tamu ya. Cek nyaman ni saya mau tamu yan. Wak rambing benyak tak teh kombo. Sengkok sebuah kombo melolo. Kan kita habisan bi sengkok kaki lek tak cubut et por tapor bi sengkok. Kita santap etap. Kuce etap santap tebeleco. Lek mas tak nolong ngaga sengkok ya sekalian leka. Kumbu aki. Tahu. Je tak tahu. Apa? Ya lek. Kok letak cubut kaki bi sengkok marian wing kok tempelin kaki lek. Latih. Lah cok teko. Ki cengkok mare ne toko lah mari tak tu manan at. Maki akil le kage. Lepas at. Cek cek lang-lang cengkok at engko sedia gari musin at cek lang-lang at. Lah at. Ada apa kak? Lang-lang at. Engko ada cermat ke rung pegel engko keria. Engko tahap ke. Yang nyawa ya.